Cipta Widyawan Channel. Assalamualaikum, kaifa halukum, sabahul khair, al-lughatu al-arabiyya lis-saf tsani. Hari ini kita akan menulis dan jangan lupa kita kena tulis nama dulu setiap kali tugasan diberikan. Kemudian kita akan tulis tarikh hari ini 8 September 2021. Tulis semula perkataan di bawah. Ayat tidak ada ayat, saya tersalah di situ. Jadi ada perkataan saja. Perkataan pertama waraqatun. Waraqatun, kertas. Perkataan kedua qalam talwin. Qalam talwin, warna. Pensel warna. Okay. Perkataan ketiga mimhatun. Mimhatun ialah pemadam. Perkataan keempat daftarun. Daftarun ialah buku tulis. Perkataan seterusnya ialah haqibatun. Haqibatun, beg. Beg sekolah yang kita pakai itu. Seterusnya ialah mistaratun. Mistaratun ialah pembaris. Perkataan seterusnya ialah qalamun. Qalamun, pen. Qalamun. Seterusnya ialah kita ada mibratun. Mibratun, peraut. Dan seterusnya miqlamatun. Miqlamatun, beg pensel. Perkataan terakhir qalam rasas. Qalam rasas, iaitu pensel. Okey, itulah aktiviti untuk kali ini, kemahiran menulis. Semula perkataan-perkataan, alat-alat tulis yang digunakan di dalam kelas. Tulis dengan baik dan kemas. Jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum.